Biasanya bila ada jenama phone yang buatkan laptop, memang kita tak buat kisahkan sebab tak tahu sama ada laptop tu okey atau tidak, betul tak? Tapi INBook X1Pro daripada Infinix ini macam mengagumkan pula So kalau anda semua yang tengah tonton video ini ada minat dengan INBook X1Pro ini, jomlah kita lihatkan sama-sama. Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini, kawan borak gadget anda. Seperti apa yang saya cakapkan tadi, INBook X1Pro daripada Infinix ini memang mengancam sebab jenama Infinix ini telah pun mula menjelajahi revolusi AIoT. Dan kalau kita tidak lihatkan laptop ini, takut nanti kita tak dapat kerja sebab mereka akan menjadi lebih hebat dan juga lebih mengancam apabila mereka melancarkan lebih banyak peranti pada masa depan. So laptop ini datang dengan material anodized sandblasted ataupun material yang dilicingkan daripada aluminium. Dimensinya 16.3 mm tebal dan 1.48 kg berat sahaja. Ada pula 3 warna, ada merah, ada hijau dan juga kelabu. So untuk yang sukakan style moden, anda pasti akan sukakan design untuk benda ni. Skrin dia pula macam cikgu yoga, tahu tak kenapa cikgu yoga dan bukan pelajar yoga? Sebab cikgu yoga biasanya lebih fleksibel kan? Skrin dia ni mempunyai sudut tontonan 180 darjah, dan juga boleh dibukakan sebesar 180 darjah juga. Inilah cikgu yoga yang saya cakapkan tadi. Skrin dia 14 inci dengan nisbah 16:9. Resolusi dia pula 1920 darab 1280. Memang sesuai untuk tontonan video, main game dan banyak lagi. Guys, bila nak beli laptop, kita tidak boleh tengok design dan juga skrin sahaja, tapi prestasi yang kita nak lihatkan, sebab prestasi ataupun performance sangat penting. INBook X1Pro ini datang dengan Intel Core i7, Intel Iris Plus sehingga 64 EU. Dengan adanya Windows 10 dan juga Office 365 yang dipramuatkan, anda memang boleh lakukan segala kerja dan juga gaming dengan laptop ini. Tahukah anda yang laptop ini mempunyai sistem penyejukan Polar Monster yang menggunakan saluran udara grade tentera untuk menurunkan suhu? Memang bukan main-main lagi. Bateri dia pula macam mana? Bateri dia tak kurang juga. Boleh tahan selama 13 jam dengan pengecasan pantas 65 watt. Nampak ni, Infinix Zero X Neo, smartphone terbaru daripada Infinix. Tunggu jap, apa pasal tiba-tiba cakap tentang smartphone ni pula? Sebab INBook X1Pro ini mempunyai fungsi unjuran screen in sync, di mana kita boleh mengakseskan pelbagai fungsi dan fail apabila diselaraskan dengan smartphone. Tengok ni, apa yang ada dalam phone boleh nampak juga di skrin laptop. Ciri ini paling best jika ada mesyuarat ke, nak buat persembahan projek ke, ataupun banyak lagi. So Zero X Neo ini sebenarnya juga adalah sebahagian daripada pelancaran AIoT daripada Infinix ini. Kamera dia ada zoom periscope sehingga 60 kali tau. Boleh ambil gambar bulan. Ada juga chip pemproses Helio G95 dan skrin besar 6.78 inci. Untuk siapa-siapa yang sukakan mengambil gambar ataupun gamer, bolehlah cuba try test Zero X Neo ini. So itu dia INBook X1Pro dan juga Zero X Neo daripada Infinix. Jenama yang bakal menjadi lebih canggih dan popular di Malaysia.
Harga untuk INBook X1Pro dengan Intel Core i7 512GB storan dalaman dan juga 16GB RAM, okey. Harga dia 2,999. Okey kan, harga tak payah bayarkan 3 lah, 4 lah, 5,000 untuk laptop dengan spesifikasi tinggi seperti ini. Untuk siapa-siapa yang tak ada bajet, tak apa, sebab mereka juga ada versi i3 dan juga i5 dengan harga lebih kurang 1,899 sahaja. Memang harga mampu milik ni, okey. Untuk Zero X Neo yang smartphone terbaru ini pula yang boleh mengambil gambar bulan, okey. Harga dia lebih kurang 899 sahaja. Okey, untuk semua yang berminat, okey, kini Infinix ada buat promosi 11/11 di Lazada dan juga Shopee. Anda bakal menjadi pemilik untuk kedua-dua gadget yang canggih ini di bawah RM4,000 sahaja. Jangan lupa ada juga diskaun RM200 dan ada free gift. So klik saja pautan di bawah video ini untuk melihat dan meninjau promosi 11/11 yang baru saya cakapkan, okey? Okey, itu saja Borak Gadget untuk kali ini. Sekiranya anda sukakan video ini, sila langgan ke channel ini. Tekan butang merah di bawah video. Yang sudah langgan, tekan butang loceng. Okey, sharekan video ini kepada kawan-kawan anda dan ikuti saya di TikTok, Instagram, Twitter, mana-mana sajalah. Nama dia Smashpop. Okey, itu saja. Jumpa anda di video yang seterusnya. Yo!